Boleh tak orang Melayu kita berjaya dalam hidup? Apa ni? Anak-anak kau ni tak ada masa depan. Expectation versus reality. Yeah. Betul. Oh, because that's the only choice I have. Don't judge. Kau fiat betul kau nak buat gini. Hello, hello, hello. Selamat datang ke satu lagi episod Hashtag Notapace. Saya Natasha Mustafa. Dan saya Anwar Saleh, korresponden berita harian. Anwar, ah, hari ni kita punya topik apa eh? kita nak discuss tentang topik yang betul-betul punya panas. Betul-betulnya hangat. Hui, topik apa Bo ni? Boleh tak orang Melayu kita berjaya dalam hidup? Dan uh, untuk menjawab soalan-soalan itu kita ada uh, tiga tetamu istimewa eh, yang uh, mungkin boleh kata orang kata they have made it ataupun sudah berjaya eh, dalam kehidupan. Antara mereka adalah Encik Syafiq Lee, <coughs> uh, pe, uh, pemilik gerai burger Ashes Bennett. Apa khabar? Alhamdulillah, baik. Ha. Selain okay. itu juga kita ada Cik Amil, Amalina Abdul Nasir, seorang pengurus dasar isu global di sebuah syarikat teknologi global. Apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Uh, dan uh, kita juga ada Encik Rizal Rashid, Pengasas Jenama Kosmetikal uh, Revitalise Group Private Limited. Apa khabar? Alhamdulillah, baik. Wah Anwar, <laughs> ni uh, first time eh, saya ada <laughs> tiga guest. Uh, nama saya Malina. Um, saya sebenarnya, dari sudut education tu saya belajar di madrasah. Uh, saya belajar di Madrasah Al-Ma'arif selama 12 tahun. Betul. Dia graduate after pre-university uh, ambil peringkat East. Mm. Kemudian saya lanjutkan pelajaran ke universiti SMU. Um, kemudian saya memulakan kerja sebagai seorang counterterrorism analyst. Sambil tu saya ambil saya punya sarjana muda lah, Masters in Strategic Studies. Dari uh, apa ni, Military and Warfare. Um, kemudian saya selama dalam tiga setengah tahun um, dalam bidang counterterrorism um, kemudian saya beralih pula ke, ke, bahagian apa ni um, corporate um, I was with Facebook for a bit kemudian dalam syarikat yang saya bekerja sekarang sebagai seorang penggubal dasar damn wow wow dasar eh agama semua Counter ada. terrorism Lagi? Military Lagi? Dollar oh <laughs> Semua semua dia ambil Semua dia sapu Ni top 1% Mungkin Amalina boleh kongsi sikit kenapa pilih untuk melakukan sesuatu yang mungkin sec secular that's it. Yeah. Kalau dulu mungkin a uh, 10 tahun yang lalu eh stereotype bagi orang yang apa ni pelajar-pelajar madrasah eh, daripada masyarakat uh, banyak mereka pandang rendah. Uh, mungkin paling kesian ni mak bapak saya lah saya rasa bila orang cakap macam apa ni anak-anak kau ni tak ada masa depan, anak apa ni tak ada kerjaya Mungkin pun pada masa tu persepsi masyarakat tentang pekerjaan sebagai seorang asatiza pun dipandang rendah kan kerana gaji pun kecil. I mean sekarang pun boleh diperbaiki lagi lah tapi pandangan tu masih di situ. And also the career pathway is too very limited lah orang kata. Orang uh, orang cuma tahu you pergi madrasah, you pergi belajar Al-Azhar, Madinah, Jordan, balik jadi seorang asatiza. Hmm. Tapi saya rasa pun masa tu mungkin kalau dalam aliran madrasah, kita uh, apa ni dalam sec 4 atau secondary 5 in certain madrasas. Um, you will need to sit for two um, exams. So you sit for O levels, which is your usual national exams. Tapi kita juga duduk um, this peperiksaan yang we call it Shahada, mm -hmm. which is all the Arabic and religious subjects. Okay. Jadi, um, usually lah orang kata kalau kita nak tentukan apa ni um, aliran mana kita nak ambil uhrawi atau segala kita tengok yang mana kita lebih bagus. Uh -huh. Jadi, hari untuk saya kerana saya dapat meraih keputusan baik bagi kedua-duanya. Jadi saya rasakan bahawa okey. I really want to do both. Wow. Oh. Dunia akhirat bagus eh? sangat. <laughs> <laughs> <Dunia> lah kejayaan. <laughs> <laughs> Aduh. <laughs> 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 Tapi you still have to choose. Jadi saya merasakan bahawa okey. Saya ambil aliran orang kata circular dulu A levels walaupun kita masih ada mata subjek syariah, masih ada mata subjek apa ni usuluddin. Um kemudian saya rasanya di di peringkat universiti baru saya merasakan bahawa there's a niche that you need to find as a madrasah student. Kalau betul-betul nak ke kedua-dua aliran. Dia saya ingat masa tu saya ambil this course called Sociology for Political Violence and Terrorism. It, it's a mm -hmm. social sciences course. Oh. But kalau you datang daripada madrasa mungkin you punya penghayatan atau pemahaman tu berbeza. Kerana you boleh ada lensa agama lah orang kata. You don't just understand what happens in the real world. But you understand macam dari sudut counter-ideology, apa ni um, Macam mana mereka apa ni me, menyalah tafsirkan hadis dan sebagainya saya merasakan bahawa well, Okay you know that that is possibly the niche that I want to pursue And hence Alhamdulillah memang ada kebetulan Rezeki lah untuk memulakan kerjaya di bidang counter-terrorism Jadi bila saya mungkin bila dijemput macam apa ni untuk uh, Present papers or speak at conferences Saya boleh apa ni uh, menjawab persoalan dalam kedua-dua aliran mungkin dalam bidang um, apa ni uh, specialisation dalam Southeast Asia terrorism tapi saya pun ingat masa tu um, my very first conference I was on a Southeast Asia panel mm, yeah. memang tak sangka lah yang tu sebab nama-nama uh, yang attend pun what we call as the heavyweights within the counter terrorism space And it was my very first a fresh out of uni jadi kira-kira macam tak lah budak ni muda-muda uh. kat situ. <laughs> Who are you? <laughs> semua dah buat PHD dah macam 20, 20 tahun dalam industri, industri tersebut. Just saya ingat masa at the very end of the panel ni ada orang uh, from one of the, I think police enforcement uh -huh. from Australia. Dia pun bangun dan dia bertanya tentang satu hadis. Ooh. And dia tanya okay. macam mana masyarakat boleh salah tafsirkan hadis ni. Jadi kelakarnya semua dan the entire hall, semua so just tengok saya. Ke? <laughs> It wasn't just the fact that I was the only Malay Muslim, not even Malay lah, Muslim hijabi. I was the only Asian there actually, wow. even though my chant the, the chief banner. Even turn to me and say, um, Amalin, I think this is a question for you Saya <laughs> <laughs> macam, oh, no, no. <laughs> okay, saya, <Yeah>? is it? <laughs> ya, yeah. memang kebetulan pun malam tu bila tengah prepare for the presentation Memang kebetulan saya pun memang tengah baca We... Jadi memang, oh Alhamdulillah lah boleh lah saya macam, okay yeah. Apa ni iterate eh, uh, hadit tersebut, apa sebenarnya konteksnya Bagaimana ia sep sepatutnya diterjemah dan tak disalah tafsirkan, jadi Memang to find a niche as a madrasah student Kalau memang ada minat dalam kedua-dua aliran tu Tak sangka memang mencabar lah Tapi sejauh mana you nak cari kan If you are really passionate about it When you pergi hmm. you punya first uh, conference kan yeah. What's the reaction lepas you dah jawab soalan orang? Semua just in, in awe tak? like semua. in awe tak? Yeah, they were in awe There's a huge applause mm. wow. And then after that Actually there were so many That came up to me To ask questions wow. Wow. And wow. it's usually a good sign kan, After yeah. the conference Because Apple yeah. like, macam I pun baru publish proper papers Dia pun at the point Jadi mm. saya, so, mm. I pun macam like, I small Berapa paper paper Kita print paper Hari-hari Kira macam like, Small fry lah mm. I pun ingatkan K dah turun Stage pergi mm. nah, My tempat Then A lot of them came And then I think um, Ramai pun macam like, Di express lah Dia appreciation mm. kan Macam like, maybe orang pun tak pernah dapat that, that perspective so dia macam oh macam kau tahu nama dia macam aku lah kenapa aku tak tahu. Ah, <laughs> uh, yeah. Wow. Okay, okay. kita tahu, kita daripada orang, <laughs> our, <laughs> daripada orang yang, orang uh, yang mm. apa tu tulis paper and small fry, small fry. <laughs> tu orang yang actually fried. Okay. Fried. French fry. French fry. Ah, French fry. Ah, French fry. <laughs> ah, ah, that's a good one. Ah, that's a Tapi untuk Syafiq dia punya soalan lain sikit. Ah. Kalau kita dengar tadi nama Shafiq kan dia dia introduce as Lee Shafiq. Yeah. So, <coughs> aw, awak punya background actually Melayu ke Cina sebenarnya? So, uh, alhamdulillah I had the best of both worlds. Whoa. Wow. <laughs> oh, <wow. laughs> Jadi, so, uh, as the viewers know my uh, nama saya Lee Shafiq, bin uh -huh. Muhammad Rizon Lee. Uh -huh. So, nama bapa saya pun ada Lee juga kat belakang. Uh -huh. uh, my my dad bapa saya is Muhammad Uh, -huh. uh then uh, my mum is a uh, pure Malay lah. Uh, pure Singaporean Malay eh. Oh, okay. uh, selalunya uh, kalau betul-betul nak cakap pasal stereotype. Ya yeah, so uh, my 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 dad's punya background is more to the the Chinese family style lah. You know. Uh -huh. uh, kita kan orang dulu kalau kita berbual pasal orang Cina dia orang dah update lah. Uh -huh. Kan mm. kalau kita berbual macam uh, kaum Melayu kita. It's more the kampung style, uh, laid back, uh -huh. you know, uh, Suka main bola, you know, mm -hmm. for the guys, you know, kick about under the block. Mm. Uh, that's, so I grew up in, in these two environment lah. Ah. Mm. So, which do you identify as? Dia, dia, dia up there and down there. <laughs> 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 so lah, uh, untuk saya macam, I, I feel like, Alhamdulillah, you know, Ah, uh, I would say, saya more to the Malay side lah. Oh. <laughs> oh, nice. More to the Malay side, pasal uh, we grew up as a Muslim. Muslim family. So, uh, bila kita belajar, I pergi madrasah tu semua ngaji and everything. We mix with the Malay community, more. Ah. Mm. And in my blood, you know, when growing up after mixing around with with, uh, you know, my my group of friends, I I love, you know, football and everything, soccer, kalau orang panggil, you know. So, in in the Malay community back then kan, orang cakap uh, if you talk about Malay community, it's all about football lah. Mm. For guys. Kalau tak football motor. Ah, kalau tak football <laughs> is motor. Ah, okay. mak rempit and all these and dulu pasal motor is the RZ. Yeah. Ui. Ha, ah, so I grew up in that kind of environment whereby saudara mara I Diorang akan They have their own bike So macam I in awe talk, Eh Allah ma, Bila aku nak dapat motor ni oh. You know ah uh, Nak join club mana ni Main bola uh, Pergi trials You know And oh. And ah uh, I punya educational background uh, I don't come from uh, Express atau normal academic stream So I come from a normal technical stream Oh. Uh, and back then uh, I pun tak tahu kenapa uh, You know my brain develop slowly so, <laughs> late, bloomer. late bloomer Late, bloomer, Kan uh, I was in a normal technical stream And my PSLE score was only 98 Oh, 90. oh wow Yes 98, 98, 98, 98 je yeah, okay, okay. uh, So I had uh, Dalam 4 sekolah je I boleh choose Dalam the whole of Singapore ada Bajar part sekolah je Teknik kena kan pass TOEFL. Eh dia normal technical. Normal technical stream ah. Okay. Uh. Dia uh, paling rendah you cannot go bawah 88. 88. Oh. So oh. anything secondary oh. school lah, ni. still ni. So oh. anything above 88 you boleh pergi. Oh. Anything okay. less you akan stay back lagi satu tahun Oh repeat lah. Uh, repeat balik ah yeah. uh, you punya primary 6 ah kan. I see, I see. So I wasn't a 10 markah je You know uh. like 10 points different je So for me when I dekat dalam tu kan I I felt the lowest point at certain pasal I come from a background which is mixed hmm. uh. so I punya sedara semua bila I pergi Chinese New Year kita go visiting I can hide one side pasal you know when you talk about Chinese family dululah eh back then I don't know about now the first thing dorang akan tanya you sekolah mana hmm. pergi Poli, what what stream are you at hmm. you know the old then all my cousins would be from the express stream hmm. so I sorang je normal tag jadi bila I tengok adik-beradik -adik, I semua dah tengah tidur kan uh, pukul 12 malam I'm still study. Mm. Yeah because I, I I couldn't adapt. So uh, lepas dah I went into secondary school uh, I found a stepping stone I knew that macam practically I kena buat hands on dulu. Mm -hmm. The more I do hands on the more I understand. Yeah mm. then from there it starts to pick up. I was in a normal technical stream I went to ITE. So basically I went from all the technical path all the way to attaining I punya diploma then after that uh, associate degree lah alhamdulillah hmm. yeah so What i got it? an associate degree from the institute of paul bukus which is uh, a culinary school dekat uh, pancis wee wee yeah, yeah. yeah. Just oh you it is a little wee oui. wee la <laughs> oui, oui. you realize that you memang minat masak ah cooking and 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 creating your own craft lah so la. surprisingly memang dulu i tak memang tak minat masak lah Back then, bila kecil, kita suka main game macam Pokemon, Beyblade, mm -hmm. uh, Lagi pair Tamia. Tamiya yeah. was, was the norm back then. So, yeah. dulu bila nak beli spare part tu, uh, Nak tanya mak bapak duit kan macam seram kan dulu. Pasal mak selalu kasih satu dollar, <laughs> satu setengah. <laughs> for, for, for school, that's the money that I say Tapi tak cukup. Uh -huh. So, the only thing, I kerja part-time. So, bila oh. I kerja part-time tu, the only job yang available was dalam dapur. Yeah, oh. so I kerja dengan actually dengan makcik I kat kantin. Oh, yes, Kak Kaitin tu so tiap-tiap pagi bila school holiday dalam masa 4 pagi, sebelum subuh dah keluar. Wow. Pergi pasar ah. dulu. Oh, nak ikut mai cool. mai mak cik hmm. pergi pasar. So then from there I learn to, untuk masak telur, nasi goreng. Jadi, That was my means... first taste of cooking hands on lah. Wow. Yeah, uh, wow. then dari sana I I found a a passion untuk cooking pasal uh, I was so intrigued macam macam mana makanan ni boleh sedap like ah uh, macam mana nak enhance then uh, when i grew up kita makan makanan melayu makanan mak and everything like so when i join ITE untuk masak ni uh, I join the western punya concept right mm. so at that point bila kita berbual pasal western concept you akan ingat apa chicken chop yeah. mm -hmm. fish and chip but when i join the course that was my first perspective tapi bila lepas dah join, dah belajar kan, actually western cuisine is not about fish and chips and chicken chop. Banyak benda lain. It's a lot of things. You know, pasal you punya French cuisine, Italian cuisine, you punya croissants, there's a lot of layers how to do your croissants and everything. So dari sana, it excites me. Pasal IT really gave me a platform to pursue my career. Hmm. Tapi ya sekarang saya pasal saya dapat inspirasi nak jadi curious. Saya nak jadi curious pasal Riza pula. Nah. <laughs> so Riza berapa jam? Ah, dah, <laughs> dalam 24 jam tu saya pun uh, tak tahu macam mana. T Tapi jalan cerita saya memang panjang lah So when I was growing up like to me like macam like I want to meet my parents punya expectation and all that. Tapi malangnya tak menjadi. Oh. Macam my O level isn't that good lah So basically kalau lepas discount lah Saya punya O level 27 je lah kalau lepas discount lah Oh <laughs> Ya yeah. So masa dah dapat 27 point ke 29, 27 saya tak ingat sangat When I get the slip I'm just like Hah boleh masuk satu poly eh you know Hmm So I'm just like okay lah, saya masuk lah uh, Electrical and Computer Engineering dekat ni kan But then only lasted me for 2 years Lepas tu I got kicked out Pasal GPA saya 0.69 So I got kicked out. And I think I got like lull period for like 9 months. Baru saya masuk Republic Poly. Itu pun saya dapat long term service award lah. Pasal saya repeat 2 zone module, intern 2 kali, saya stay sana 5 no. tahun. Wow. <laughs> <laughs> I forgot cakap wow ada long term service award. Macam like wow special je. So masa I doing my national service so that's why I, I begin to think. Okay nak buat apa eh when I OID. So I thought macam okay, lah nak retire dululah retire belum buat apa-apa itu, itu pasal Itu <laughs> pasal Kau I was tinggal lah macam Nak buat apa ya, tak tu nak buat apa So while I was in the Navy I invest dalam macam duit NS tu semua so, kan I invest dalam gold Oh. So apparently I banyak rugi lah hmm. I think about 27k ke apa <gasps> Tapi to me Macam sakit lah Memang sakit But I take it as a lesson Like macam kita pergi sekolah Belayar school fee Ini school fee saya lah Uish. Yeah, so from there I grew my portfolio then I founded ni Revitalize lah. So right now like other than me running Revitalize, I'm the global sales director dalam this marketing firm called Easy Digital juga. Hmm. Because my background is marketing background. Hmm. Then lepas NS dah, dah boring and all that. Okay, why not kita try for university lah. So I applied for a lot of university Macam UOL um, And anyway, you guys <laughs> tak cakap Saya punya GPA tak bagus Yeah So I I try those like Macam Ah, like typical punya you mm. ni, semua kena reject, everything kena reject until satu hari eh sayang call me, eh I think you are a good fit for RMIT University so they let me choose everything, I'm like, wah dulu kecil-kecil nak pilih course tak dapat eh pasal O oh, level tak bagus, CV tak bagus, so I don't have that choice tau that's why terpaksa masuk healthcare, masuk engineering ni semua mm. then they all like, kenapa masuk engineering kalau tak minat? oh because that's the only choice I have But when I go to uni, I have the choice to choose. Okay, I get to go to a business school, belajar apa. So I was like very excited. Then I'm like, okay, I'm very passionate pasal marketing, so I just took my degree in marketing. Kali ni tak ada repeat. Semua alhamdulillah. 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 Masa dia dah belajar konsep 24 hours. <laughs> uh. Yeah, then after I habis RMIT, so I just focus the revitalized group, then ni baru-baru ni I just uh, start working with Easy Digital untuk orang punya salesnya part. Wah, wow. so I mean latar belakang mereka ni berlainan eh Anwar yeah. sebenarnya. Ya, yeah. and daripada mana dia orang nak mula eh kalau kita tengok daripada mula eh and then the stereotype yang mereka hadapi and kemudian di mana mereka berada sekarang eh. Boleh katakan kejayaan ya nak, nak capai kejayaan ya bukan satu formula yang straightforward tau. Hmm. Macam ada satu formula yang kita kena ikut gini. Inilah caranya untuk jadi hmm. uh, berjaya. Ada yang dapat long service award. Long service award. <laughs> ha. Eh, okay. saya so, nak tanya ni. Hmm. Very tabu eh, orang Melayu kita jarang berbual pasal ni. Apa dia? Kenapa masyarakat Melayu kita mesti kaya? Ha. Penting tak, do you think? Kita, pasti. Pasti kalau kita cakap orang-orang kalau orang Cina kan, kita cakap kongsi facha, kan doa talk about wealth, prosperity kan. Yes. Tapi tak pernah kita tengok orang Melayu kita, eh, semoga awak jadi kaya, eh. <laughs> eh bila kita doa. Then panjang umur. Panjang umur, murah rezeki. Tak pernah kita doakan untuk kawan-kawan kita atau yeah. saudara mara yeah. kita, eh, semoga bisnes kau maju, eh. Kau cepat kaya, eh. Semoga kau kaya, kau hidup mewah. Tak pernah, jarang kan yeah. eh, kita dengar ni, kan? Mm -hmm. kan. Tapi Cina. kalau orang Cina, bila dia orang wish each other, it's always, a, wah, uh, I hope may what prosperity come mm. to you lah, you know, more wealth come to you, ah, mm. uh, what lah, what lah, you know, ah, <laughs> uh, tapi orang lain what, you know, so uh, wah uh, yeah. kaya ni tak boleh kita nak kena humble. I get a lot, I get a lot. So, really macam I I feel macam uh, really, like, orang selalu portray that you nak kena jadi humble, mm. down mm. to yeah. earth, you yeah. tak boleh show off, mm -hmm. tapi untuk for me is kita boleh humble bragging macam you you boleh tunjuk you pernah success story tak semestinya macam you kalau you tunjuk you pernah success story you riak mm that's the problem dengan kita pasal kita selalu judge ala orang ni action lah dah pasal pasal dia tunjuk dia punya kemajuan dia ni riak betul pasal tak kan dia tengah tunjuk life journey macam dia macam mana dia jadi successful macam pernah kena je kau wala kadang-kadang orang tu memang pasal actually to be honest sekarang right uh let's say example alhamdulillah i dapat face two two scenarios lah one from uh you know the chinese community one from the malay community chinese go do what you want to do hmm. i wish you success anything hmm. i support you from the back yep hmm. yep kalau melayu the first thing mereka orang akan cakap assess tau. don't judge kau biar betul kau nak buat gini <laughs> <laughs> kau biar betik ha orang tanya orang akan tanya like Ah, uh, the, to me mm. kita punya Malay community kita lagi safe. Mm. Mm. We are uh, safe, not a uh, risk taker. Yeah. Mm. Uh, yeah. Kita yeah. safe. Like, dora akan judge dulu apa yang you nak buat. Hmm. betul kau nak buat ni. Uh, masa depan kau okey tak? You know, uh, duit, income, tak? Uh, income uh. tak? Because <laughs> the first thing is untuk dorang is support family. Mm. Yes. Mm. Uh, pasal the stereotype for mm -hmm. you will always have big families. Yeah. Oh. Uh, lah. Like, uh, bukan SMB, MNC terus. Lah. Kan, <laughs> <No. new> <laughs> <concept. Yeah. laughs> Kita punya that stereotype in terms of Malay family, yeah. family. Oh, dua orang anak kau pun empat, lima, enam. You know. Memang, ah uh, my parents dulu, adik-beradik memang ramai lah. You know, yeah. macam my my... ah uh, dad punya side mm -hmm. Dia ada 8 adik-beradik wow. Ah uh, My my mum punya side Ada 12 Wow yeah. <laughs> so macam They know that they're on fire. <laughs> betul, ni akan betul lembency, <laughs> betul lembency. So, that's, that's the thing kita. I I would love to actually, you know, kita punya Malay community ni to change that mentality. Hmm. Kita should support kita punya community to be a successful entrepreneur, ke a pilot, ke anything. Hmm. You know, kita support because I would say we are like the minority hmm. in the industry, any industry. When kita masuk tu, kita will always be the minority. Mm -hmm. That's for sure. Tapi usually, when you work in small packs, you will grow bigger. Macam oh, virus. <laughs> <laughs> bagus, bagus. Bukan corona virus <laughs> lah. <laughs> <laughs> I kena ingat apa Syafiq cakap, macam that aspect mm. of mm -hmm. humility or macam kena rendah diri tu macam okay. very prominent. Uh. Mm. So macam sometimes pun macam, for example, eh, if we wear certain brands mm. ke, macam I get this impression where you are in in certain pockets of the community, mm -hmm tak boleh pakai certain brand. jangan yeah. pakai kena jacket ha. ya yeah, nanti ha. terlalu ha. macam menonjol sangat oh. ni perempuan ni gila ke ni oh. <laughs> tak tak <laughs> saya But tak relate benda-benda <laughs> ni saya pun tak relate sangat <laughs> saya, saya pakai <laughs> je apa saya <laughs> uh, macam when they con when they mix confidence and humility yes. they feel like they can't be together in terms uh. of how hmm. you present yourself padura <laughs> macam like, tak boleh lah kita tak boleh nak menunjuk-nunjuk sangat Habis every time kita nak cakap something Mesti kita macam Actually takde lah hmm. Nothing Small fry <laughs> Some question <some laughs> kan Kadang-kadang orang tanya like You know uh, How's business Atau how's your work You know uh, Which position are you at and everything You nak jawab pun You akan fikir dua kali tau Dengan dia ni macam nak cakap uh, Alhamdulillah okey lah You know But in, Dalam hati actually kita want to You know say more yeah. But kita cannot say more Because we know Kita akan being judge. Yeah. Yeah. Apa, because you guys ada aliran yang berlainan lah kan. Kita mula dengan Amalina dulu lah. Dalam <laughs> uh, your pengalaman kan, uh, bagaimana mungkin for you, you rasa uh, mungkin anak-anak muda ataupun people who look like you lah yang bertudung ke uh, wanita, golongan wanita lah. Boleh terus um, you know, men, uh, try different things. Capai apa yang mereka uh, ingin capai lah without feeling yang oh I'm terhad because saya seorang wanita, saya bertudung, hmm. ataupun saya beragama Islam. Tak ada rasa guilty juga. Hmm. Eh. Yeah, I think that's a very good question. Mungkin untuk yang macam lebih muda eh, kalau nak cakap bila saya di bangku sekolah tu memang tak nampak sangatlah. Macam orang kata aspirational figure or anyone who look like me, who I think um, embodies how I define success. Hmm. Um, I think for them, I would say... Macam mungkin pesanan ataupun kata-kata semangat lah mungkin eh daripada saya They are very fortunate that they have a lot more role models now hmm. Mungkin pada zaman kita like it's impossible Macam we have to be the ones breaking the ceilings, hmm. paving the way But for them sebenarnya macam dah ada tau path-path ni Macam mungkin dulu uh, sebagai seorang pelajar madrasah Cuma ada satu je aliran Tapi mungkin saya dengan rakan-rakan semua sekarang dah Tunjukkan banyak asatiza pun sekarang bukan saja asatiza mungkin apa ni di madrasah ataupun di masjid, tapi ada pun sekarang sebagai hmm. entrepreneur, This... businessman, they are doing so many other things. Jadi the possibility is endless. If you rasa macam you masih tak boleh, then I think you need to ask yourself, what is holding back? Is it you? Is it you rasa you sendiri yang bounded by community's expectation or stereotype? And do you think that is you? 'Cause mm. I didn't think that was me. Mm. And for me, Macham So Macham, you would chum, that's not me. So either you wanna prove them wrong or you do it for yourself. I think at the end of the day the most fulfillment you get is when you do it for yourself. Yeah. To know that it's a process mm. and you finding yourself navigating and Macham also said and that's why I also believe in that. like you aim for the highest. Mm. Whatever that you do. If you're going to be a representation of women, Be a good representation of women mm -hmm. Especially if you're wearing hijab Like mm -hmm. it can be a physical barrier Like I do, I have experienced that myself mm -hmm. Especially when in Macam you're in a global setting ke Macam you ada international counterparts You nak berbual pasal certain topic mm -hmm. Macam orang lain boleh berbual je Tapi you sebab you berhijab mm -hmm. Macam ada that symbol kan Tia orang rasa macam Betul Bias katnya dia okay. ni Then ya yeah. oh. yeah. So macam You Just be the best representation that you can be Okay uh, Untuk Rizal pula macam mana uh, You know Being a long service award winner <laughs> kan uh, Di sekolah sekarang mm. Dah ada syarikat sendiri Dan mm. also you know You working with a Marketing team sekarang mm. kan Ap Apa mungkin perangsang lah Bagi mereka yang Still rasa macam ah mm. Saya tak tahulah Nak buat apa Still lost To me it's like your life your own race tak payah mm. nak banding-banding dengan orang like just only lah pakai pasal LV tu semua mm. dia berada, eh dia ni boleh beli LV lah, tapi aku pun boleh beli juga ah kadang-kadang macam dia dah beli LV pasal maybe dia mampu mm. yang kita ni tak mampu beli kita menjalankan diri kita kan mm. right so kita just do things for ourselves do it our own pace slow and steady and I think also what pasal masyarakat Melayu saya tengok They have this kind of mentality apa Okay, kalau dah 25, 27 asal belum kahwin. Mm. Mm. Oh, that kind, right? Mm. yeah. Panas nut. Okay. Yeah. So, eh, not so, like now I'm 31, <laughs> orang banyak tanya. Eh, ah, Rizal. Um, kawan-kawan kita kan dah ada anak dua, anak tiga. Asal ah, kita belum kahwin lagi gini. orang dah. Dah like itu Jodoh rezeki semua di tangan Tuhan. Betul. Sabar. Sabar. <laughs> Marah betul <Yeah>. dia. <laughs> so, to me it's like we focus on apa kita nak buat masa depan kita, kejar impian kita. Tapi along the way insya-Allah kalau we find the right one ada jodoh, tak ke mana. Right? Yeah, you see not? Yeah. <laughs> rezeki takkan ke mana. Yeah. So, it's okay. Gua encana. Yeah, exactly. But some people, dia <laughs> orang terbalik. Hmm. Orang tak fikir pasal kerja, orang kerja for nak kahwin cepat, nak kahwin cepat mm. and all that. Dengar itu ibu, dengar. <laughs> <laughs> yeah. So I feel bottom line is kalau we do something, always do it for ourselves. Tak payah banding, tak payah nak compare-compare and all that. Lagi stress. Betul. Ah, uh, hidup lagi aman, <laughs> aman. macam ni. Betul? Yeah. Dia punya challenge kepada uh, diri sendiri lah. kalau kita nak selalu kita nak bandingkan dengan orang lain mm. sampai bila-bila pun tak habiskan. kan? Mm. Because there will always be someone who is better than mm. you. Yeah. Okay okay okay. Okay, aku untuk Shafiq pula, uh, your aliran also was a bit different kan? It's not an academic line. Yeah. But there are many of them who are like that. Untuk saya, you know, actually any career yang you pilih tu is a success. Because as long you are the income. You are bringing in income no matter what the amount is It's a success because With that money, you boleh beli, beli Apa yang you nak Apa yang you You know, like You feel like buying You mm -hmm. know, be it uh, branded goods ke Pergi gerai makanan yang you suka mm -hmm. You know, uh, eat your favourite burgers So Ashes and ah, Betul, umur <laughs> <remote> sikit Hashtag selim Hashtag So, for me uh, I selalu What I can tell to the members of Polite yang Orang yang, you know, academically dia tak, not that strong. Practically, mm. maybe dia kaya strong in practically hands on ke apa kan. Take someone as an inspiration. Yeah. It could be you punya parents, it could be you punya kawan, kawan baik. Every person yang tadi macam tadi you cakap kan, like uh, someone pakai bag LV. You mm. nak pakai bag LV kan, you tengok apa dia buat. Mm. Mm. What is the punya career path? Macam mana dia boleh dapat tu back LV hmm. Then you work towards it You take someone as an inspiration kan hmm. Dia tak kisah tau dia ni dari mana Dia hmm. can be a pilot Dia can be maybe makcik cleaner pun hmm. You know Makcik cleaner pun sekarang pakai gelang gold tau semua Tapi baik tu jamban So <laughs> macam for me I selalu ambil all the positive things yang uh individual people in the world they do be it for the community for their family or whoever i take them as example then i work towards it and kita nak tahu juga apa pandangan dia orang tentang kejayaan mm -hmm. ada orang kata kalau nak berjaya nak kena <coughs> macam gini nak kena datang daripada keluarga macam gini mesti ada sumber and resources macam gini mm -hmm. so let's find out from them Uh, kita mulakan dengan Amalina lah. You rasa susah tak orang Melayu dalam masyarakat kita untuk berjaya? Okay lah, pendapat saya mungkin the genuine reaction mm -hmm. is it's possible sebab rasanya kalau kita nak tengok dari segi resources, dari segi mentorship, dari segi lebih ramai I would say aspirational mm -hmm. figures at this day and age. Kita nampak lebih banyak daripada kalau kita dulu mm -hmm. kat bangku sekolah. Mungkin mm -hmm. tak, mungkin ada tapi kita pun tak tak tahu sangat uh, ataupun mungkin lebih banyak daripada orang kata the traditional career macam mm. doktor, engineers but what we have now are entrepreneurs mm. like working in tech companies uh, diversity itulah um, ada jadi saya sama. rasa mungkin dari sudut the different pathways and resources membuatkan apa ni anak-anak Melayu muda sekarang boleh lah lebih lebih boleh untuk mara ke hadapan dan apa ni um, mencorak apa apa Apakah itu yang mereka rasa um, sebagai konsep kejayaan? Yeah. Mm. Uh. Uh, untuk saya, I mean, everybody has their own ways, mm. kan? Uh, pasal dulu kan tak ada teknologi media sosial, mm. kan? Then you know, uh, nak cari inspirasi yang orang Melayu yang sukses, kan? Memang susah. Pasal mm. you nak kena the only way yang you boleh tahu de dekat dulu, ah uh, you know in the past is dari surat khabar aja. Mm. Kan? Uh, as the years goes by, uh, there is more people especially uh, you know kita punya Malay community, they are actually being more successful individually. Be it in dorang punya trade in terms of macam like for me uh, dekat hawker Uh, F&B, food and beverage, uh, orang jadi chef. Mm. Sekarang orang chef pun, you know, orang Singaporean pergi Dubai, they can be so successful. Saya saya rasa semua orang ada peluang yang sama. Like sebab apa tahu kita semua ada 24 jam. Uji. So saya selalu fikir gini lah macam in life kita ada orang yang sederhana, ada yang kaya and so on and so forth, right? Hmm. Tapi semua orang ada masa 24 jam. Tapi kenapa orang ni boleh berjaya? Kenapa sesetengah orang tak boleh berjaya? Sedangkan kita have equal time, right? So to me, is how kita menggunakan masa tu untuk be produktif untuk kerja impian kita lah. So it's all about time management and priorities lah that you have lah. Then pada saya juga if you want to do something, aim to be the top 1%. Contoh eh, kalau let's say kita macam hidup biasa-biasa tapi tak menjadi luar biasa. Macam mana kita tahu kita nak kena hidup orang biasa? Apa kata kita jadi luar biasa dulu? Bila dah jadi luar biasa tu kan? Okey lah tu BMW, Mercedes kita kasih balik tak apa. Saya tak nak jadi luar biasa, jadi biasa. Because why? We have best of both worlds. Tapi banyak orang saya tengok They choose like macam Saya nak jadi luar biasa But I don't think I can do it So they like that extra push So for saya that mindset to be that top 1% Untuk saya lah Oh like some sort like a driver For me to excel higher Contoh uh. dulu saya, saya ada Mercedes <laughs> Saya rasa dah, eh, wow. enough Saya nak jadi biasa dia <laughs> <laughs> nak jadi top 1% lah. Tak nak, tak nak. Saya ambil pengangkutan awam. Oh, ni ada sekarang semua orang pun ada Mercedes Ha bersedih tak ada. Ada. Bas pun Mercedes Bas pun Mercedes Dengan stereotype stereotype yang you guys mengalami tu kan. Ada tak macam at any point of time you guys rasa macam ah stereotype ni it's me lah. I just stop lah. It's okay. I that's that's it. Entah, Itu je saya beli When I get the stereotype Paling banyak dapat Surprisingly bukan Navy tu Surprisingly oh. during my uni Oh um, This so, one uh, Zach is a special Malay Then I'm like Apa ya special Malay Kadang-kadang macam I on the way to class Then orang yang baru kenal dia like Eh uh, Zach where are you ah? Oh I PIE uh. Ah. okay, Bila dah sampai The first thing dia cakap apa tau Eh bro where's your helmet Then I'm oh. like Why helmet I don't go, I don't have bike license Ah, I thought oh Malay ride right? bike one Cakap oh. gitu oh. Dan saya oh. cakap, oh no lah, I drove here. The night stereo tak kena apa tau. Ha, ah, you drove here? You drive Grab ah? Hmm. Then I'm like, no, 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 no I not driving Grab. Oh, then you drive what car? Confirm the 1.3, 1.5? I'm like, no, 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 my car 2.4. Then they like, ah Malay can drive big car. You got here before tak, macam hmm. orang cakap uh, pasal sini, sini, bawah pasal hmm. kereta kan. Oh. Uh, because I keep hearing this always. Oh. Uh, Melayu punya starter pack kereta BMW. Oh, oh yes. Oh, <laughs> I. Iya. Kira-kira macam orang yang baru nak up tunjukkan kaya. Ah, tunjukkan kaya. Baru-baru uh, nak. Melayu pernah start the Baru nak, uh, so uh, nah, pack, nah, baru nak kaya. up tu uh. kereta BMW. Ah, uh. uh -huh. so that's that's the that is what I hear lah. <laughs> from the outside world. Yeah, I yeah. thought Melayu they always associate, macam, like, you know, like Toyota Wish, <laughs> that kind <laughs> yang, yang macam BMW. So, BMW. <laughs> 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 Oh. Jangan. Not, not, not you, not you, not you. Tak eh, tak eh, sensit eh. Bukan BMW lah, <laughs> Okay, because okay, baca Jepunis kan memang semua orang mampu lah. That the first level in terms of the whole. <laughs> <TV>, kan? <laughs> yes. So yang orang selalu cakap kalau yang tak mampu is the European cars. Contoh kita Eropah kan. Hmm. So starter pack untuk Melayu ni selalu BMW. Oh. Kalau nak kata tu starter pack drama Melayu lah Selalu so, <laughs> saya nampak starter pack drama <laughs> Melayu CEO, bisnes juta-juta BMW, Mercedes <laughs> apa family Drama, pasal, drama uh, sikit ah, uh, Itu ada nampak Tapi kalau cakap pasal Melayu main starter pack BMW tu I think this is the first time dengar Okay so untuk Syafiq pula macam mana Like you at any point you rasa macam ah, Stereotype ni Just gonna be my fall fall down lah Hmm, downfall kan fall oh, nah. down. Fall <laughs> <Hold> down. <laughs> down saya lah. <laughs> mana sekarang? Downfall, sorry. Uh, bila time saya fall down tu lah. Eh. Ah. Uh, bila time uh, time sekolah, normal technical. Ah. Yeah, because, uh. because that's when time-time bila I receive a lot of uh, pandangan dari jauh, mata-mata of judgement. Oh. Mm -hmm. Yeah, because uh, memang dulu, I was always during the 1990s. Uh, 2000s lah eh Uh, selalunya kalau you cakap you belajar dekat normal technical stream je kan Orang akan pandang rendah mm -hmm. Automatic They will say, I confirm go ITE then after that go do uh, Back then tak ada delivery lah uh, Kerja stewarding ah. Oh uh, Cuci pinggan You know all those hard labor jobs Jadi macam uh, cleaner this is kita pernah puff in a normal technical stream mm. bila orang judge kita dulu. Mm. Uh, automatically you takkan jadi macam uh, doktor ke mm. profesor ke, you know all those high paying jobs lah Tak. Mm. Kita punya job is basically basic salary you beginning akan 1600, mm. 1400. Mm. That's the full time job. So at that moment kan I bila time sekolah tu then went to IT, ah uh, has bidang masak tu semua. That was the turning point for me lah. Hmm. Hmm, macam ah that's me. Kau apa nak cakap yang, kau cakap lah. Apa yang beri macam perangsang lah untuk macam ah cannot I gotta get out of this. Bila time pergi dekat Perancis tu dekat France uh, I realise macam dekat dapur Perancis tu in France kan dekat Lyon I was in Lyon they treat everybody equally. Hmm. Dari Asians Uh, dekat Europe eh, pun I mean dekat Eropah macam Diorang tak kisah mana you datang You can be in the streets uh, You know You tak belajar, tak sekolah You can be homeless So de dekat dapur tu, dekat restoran tu I learn so many things by by Orang yang kerja studying Five years later, dia boleh jadi head chef oh, Wow Dia boleh own a restaurant also yeah. So oh. macam it open up my eyes Like eh Tak semestinya macam kita the low income or the low community, can we cannot be up there. Mm. So from there, it mm. changed my perspective dalam macam hey, eh kalau stewarding ni boleh jadi head share, kenapa aku tak boleh buat? Mm. You know, I can make my path. My mm. Because at the end of the day, what I learn from there is basically hustle lah. Mm. Okay, orang mm. kata you don't climb the ladder but you build your ladder. Yes, you uh. <laughs> build. <laughs> <laughs> Wah, wow, ni betul. Yeah. <laughs> ah. Mic drop! <laughs> Dalam 24 jam tu dia fikir tahu. Ah. <laughs> so, saya nak tanya ni. Tadi tadi you all dah cakap right, eh, pasal mm. that not, notice tak there is what the three of you dah kongsi tadi kan. Eh? Mm. Ada satu detik dalam kehidupan where you all rasa macam eh apa yang nak kena buat eh. You know that, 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 mm. that turning point. Because ramai anak-anak muda kita atau, atau even orang dewasa eh mak bapak kat luar sekarang eh yang they will ask themselves apa aku nak buat dengan hidup aku eh? Mm. eh apa yang i think rasa macam i don't know what i'm i'm supposed to do you know uh, orang kata go for your passion mm. what is your pandangan eh, kepada orang-orang yang rasa macam you know aku, saya tak boleh berjaya ah, mm. pasal saya tak saya tak the passion oh mm. saya tak tahu apa tak tahu apa yang suka ap, apa saya, saya saya suka semua tapi mm. saya tak tahu apa saya perlu buat mm. apa saya perlu uh, ceburi kan? ya yeah. i think Maybe like, you know Riza and Shafiq will also agree eh Macam there's so many moving parts to it kan Macam you have your own self Tapi kadang-kadang you punya persekitaran Your environment, your support mm -hmm. system Also plays a part who you mix with One of the things that I always Macam pesan eh, untuk Macam juniors atau those in poly, uni dan sebagainya Is trial and error I think is very important mm, Yes Yeah, That's why I think Okay lah kalau macam Mungkin lebih A bit of Those yang macam In poly ke university eh, Doing internships Is actually very good Macam You yes. tak apa Kalau you tak tahu Apa yang you tak nak Tapi at least You eliminate That choices hmm. You find yourself And that was Also how I pun try to navigate hmm. Nak tahu actually Area eh, apa sebenarnya yang I suka So dulu Kalau nak start I sebenarnya suka macam Social service Kita dari madrasah eh <laughs> Stereotype lagi. <laughs> Suka tolong orang. Which is good. But it's always macam top down. Macam yeah. we are always told macam, oh you kena give back. Mm. Habis macam, tapi kenapa? <laughs> macam tak adalah, mm. tak tahu masyarakat tolong kita, kan kita nak kena tolong masyarakat. Yeah. You know those sort of questions. Even though it, it, if it comes in macam a part time job, actually it also helps. Macam at least you tahu, you, you actually orang ni macam hands on ke tak. So sampaikan sekarang kalau kita tanya soalan-soalan uh, basic ni pada macam anak-anak muda, kerana orang pun tak tahu, kerana orang pun just play with concepts kan? Like I think, I suka ni, I suka marketing, I suka apa ni design, but you haven't actually do the job. Belum cuba lah. Ah, ha, so ada idea of it yang kadang menarik, <coughs> tapi kadang until you do it, hmm, you actually tak tahu lagi. Ah, ha, expectation versus reality. Yeah. <laughs> Kira-kira you nak kata kalau ada rasa minat, ada fikiran nak buat sesuatu. Just try and do it. Yes. Kalau tak, tak, tak menjari, it's okay. At yeah, it's okay. Yeah, so macam for me, walaupun I still, macam sukalah macam, apa ni, uh, bagian, still uh, involved in the community. That's why I feel like, okay, maybe it's not a 9 to 5 thing, but it's something I do on the side. So that's why I do a lot of volunteer work. Sometimes for some people, for, macam according to your circumstances okay, keadaan sendiri, a job is sometimes just a job. Mm. Yeah, for some people. It's not necessarily macam you want to build a career out of it. Mm. And I think itu pun macam ukur baju di badan sendiri kan. Realiti kita semua berbeza. Mm. Jadi ada mungkin ada rezekinya untuk bina kerjaya. Tapi ada tu memang a job is just a job because you need to put food on the table. Mm. Yeah. Rizal pula, nak, I nak tanya pula. Sama, sama soalan kan. So as I grow up, I experiment dengan banyak benda to the point like ni saya punya formula mm. lah eh. So In your, between 20 to 29 tu part eh, apa nak buat buat mm. You explore, apa yang boleh explore Until, kami in, in 9 to 10 years, you can definitely find something that You really like doing right mm. So once you found that thing, like the thing that you like to do The next part kan, masa you 30 ke 39 You sharpen that blade mm. Ah, kirakan I'm macam so, Like, let's say contoh for me I thought, I nak grow up jadi, apa tu Macam Michael Angelo apa main gitar and all that kan Tapi mm -hmm. tak menjadi So I was, I was like, okay musician tak boleh So I thought okay maybe saya buat ni Maybe saya buat ni and all that Tapi tak menjadi But somehow when I think about it Of all the things that I've tried There's one common denominator Which is I suka promote barang Apa? <laughs> I like to promote barang Oh <laughs> promote barang oh. Okay maybe saya nak belajar marketing hmm. So from there I start <coughs> to belajar macam Okay macam nak pakai Facebook advertising TikTok and all that So Now I know what I like Now Orang kata saya dah tua lah, dah tua tu tua lah. But now I'm 31, so I just like okay. So this is the part that I already found out what I want to do. So now 31, actually yeah, 31 to 39, 40 is the part where, where I sharpen the blade. Hmm. So maybe like banyak benda lagi, saya masih belum belajar lagi. So I have to keep and apa tu? Mm -hmm. open mind to learn more. But at the same time that I want to be that top 1% in this skill. Ooh. Nak kata kan. <laughs> like after that 40 to 49, It's kira macam okay you can plan for retirement Then 50 onwards nak retire, retire lah Itu saya punya formula lah But kalau you kalau boleh retire earlier yeah. Why not? Right? Mm. Why not not? Yeah. Why not? So why sekarang not? saya punya target lah InsyaAllah, insyaAllah kalau ada rezeki By 35 I want wow. to retire In Wow Dalam 4 <laughs> Dia, oh. dia oh. On, on track tak? Ya, yeah, so far tak lah <laughs> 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 Tapi kalau ada tak, kalau ada tak on track Maybe I give myself before 40 lah uh, for, yes. for I mean 40 it's good to have like ah. good big yeah, dream right? yeah. uh, Pasal yeah. pada I mean, saya, it's okay to dream big mm. But then, dia jadi tak jadi tu dia lain cerita uh, Correct. Mm. It's either you just aim apa you nak buat Kalau dia jadi Alhamdulillah, kalau dia tak jadi cuba lagi mm. yeah. What's the worst that can happen? You just fail That's correct. the worst that can happen yeah. Yeah. Oh, yeah. Untuk saya, you, know, I mean I, Totally agree on Amalina dan Rizal punya filosofi hmm. You know in terms of What you nak pilih What you want to choose uh, But for me My whole philosophy is uh, Live life with no regrets ah. Hmm. Uh, because untuk saya is like I totally agree with Rizal like During that 21 and above to umur 30 tahun tu You nak kena try and error hmm. You kalau tak try and error uh, You akan rugi Uh, so for me is, uh, you punya first objective bila you pilih tu might not be the one yang you akan pilih in the near future. Mm. But at least you try dulu. Mm. And during school days kan, I totally agree in terms of internship program. Mm. Because uh, time internship tu lah yang buat I macam fikir eh hey, this is what I want to do. Mm. Really. Because uh, let's say example macam during my internship, I pergi restoran kan, I kerja kat restoran. So macam that's where I feel the excitement. Mm. Macam eh, this is what I can do This is what I'm good at. Mm. So macam you dapat cari apa yang you boleh buat and what you love to do. Mm. Tapi why I say you should live life with no regrets pasal kalau you tak try, nanti you akan menyesal. Mm. Yeah. So you akan pergi balik eh, alamak 10 tahun lalu aku should actually buat gini lah. 5 uh, tahun, so macam uh, why i say this is because selalunya dah 10 years later, 20 years later, kita akan fikir masa lalu, you know like, eh asal aku tak buat begini so in order to kick that out and, like, Bua buat je buat je, mm. so the motto is to never give up try, mm. bang every single ball, langka mm. je okay. tak kisah, dengan untuk to to me i feel like, the current generation opportunity tu banyak mm. yeah. because you you can do whatever you want. Betul. Lepas sekarang parents takkan soal anak-anak dia orang apa kau nak buat. Hmm. Pasal Betul. dulu let's say kalau kita main PlayStation hmm. ke main komputer Eh kau tak ada kerja ke ah, nak main yes, game ke? Yes, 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 yes. Oh, aduh, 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 aduh. Ah, ah. kena yeah. marah, kenapa main game tak nak belajar apa? Yeah. Tahu semua part-part gitu memang kita pernah generation dulu. Yep. Sekarang main game, pergi main game mana tahu kau boleh jadi ni ah uh, e-sports player boleh Legends. balik ah and they make tons of money always yeah. yeah. and it's a career so macam for me sekarang the opportunities dekat luar tu is huge mm. anything can be a business kadang-kadang is senang nak cakap macam ah, try je lah it's okay to fail mm. kan tapi the Part yang untuk just fail hmm. is. Quite scary yeah. kan, betul. Betul. quite yes. scary kan For me, that failure tu kan, as long as you tak regret Betul ah. betul Tak menyesal okay. uh -huh. You see because uh, The the most important thing kan Is Kalau you menyesal, you cannot take back time mm. Sebab yes. yeah. so, ada 24 hours ah. <laughs> <laughs> Just one last point on tadi apa Syafiq cakap Also think macam for students kan, pelajar-pelajar Because -pelajar, they still in school mm -mm. Poly, Uni One thing I always also tell them is that When you make mistakes, it doesn't come with much cost yes. Especially mm -hmm. for internship and yes. stuff Kini dah graduate, any mistake you make It comes at the cost Your rice mm -hmm. bowl, mm -hmm. your gaji Lagi you nak pay bang. bills Kesian, rm k Hilang yeah so I told them macam You tak ada that risk as yes. hard as once you dah keluar dari sekolah. Keluar dari sekolah tu dah memang orang kata mm. memang dah adulting lah, mm. yeah. So I think that's where sometimes if they are worried mm. of macam failure or things like that. I guess that's also a way yeah, yeah. for them to So, consider. so far dia punya komen-komen adalah untuk Anak-anak uh, muda lah Tapi kalau yang orang yang dah adulting ni macam dah mana? For 30 plus, 40 ni semua Haa eh 40 lah eh. uh, Early 30s lah Early 30s, early 30s eh, lah <laughs> eh, <early 30s laughs> eh. oh, Haa kalau-kalau dia dah adulting Dia nah dah ada respon eh. Dah, I mean at that point you already have responsibilities hmm. kan Kisah so, tak adalah banyak sangat pengalaman hidup <laughs> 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 But, but, but I Kalau even like whatever your umur kan I think it's not too late nak start something Macam tengok KFC, founder dia jumpa KFC umur dia apa? 65 kan yep. KFC ya yeah. 60 plus Ya yeah, correct Ya yeah. so Play kalau game. macam cuma masalahnya kalau kita dah adulting kita ada banyak lagi banyak tanggungjawab right mm. Ada day job and all that mm. Like I said lah kita dah 24 jam <laughs> So it's how you do your time management So macam saudara saya pun sama kita plan nak macam do a small venture Then dia cakap okay macam tapi dia dah 38 dah 39 that kind Is it too late? Saya so, cakap it's not too late It's just that it's slower Pasal you got more things to do sekarang mm -hmm. Tapi kalau satu hari tu kita balik kerja We set aside satu jam atau dua jam mm -hmm. To work on our side hustle Lama-lama sikit-sikit jadi bukit Jom, Betul, betul. Nah, that's why I say Kalau kita dah adulting More responsibility The process masih sama mm -hmm. But it get slower Hmm. That's why like during the early 20s like what we discuss mm. tadi right is the like kira-kira macam the best time to experiment. Wah, tapi uh, perbincangan hari ni memang rancak eh. Uh, I think kita dapat not only mereka yang mendengar saya yeah. pun banyak kita dapat, dapat banyak inspirasi, inspirasi. Uh, daripada tetamu-tetamu kita uh, mm. I think terima kasihlah banyak-banyak kepada mm. Amalina mm. kepada Rizal dan juga Syafiq kerana kongsi perjalanan mereka dan juga um, you know tips-tips untuk anak-anak mm. uh, muda ataupun mereka yang uh, mid career lah uh, dalam apa-apa sajalah tak kisahlah dalam kerjaya ke dalam yeah. kehidupan ke apa yang mm. mereka boleh um, banyak Kiva, banyak peluang banyak, untuk Kecapi peluang kejayaan cumannya. tidak kira aliran yang diambil mm hmm. yes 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 yes, yes. Uh, saya ucapkan selamat maju jaya kepada ketiga-tiga tetamu kita dan semoga perniagaan kiri. awak Uh, Syafiq continue maju Rizal eh, continue to maju uh, Berkembang lagi Dapat eh, retire early Amin. ha. Allah. Aminah Allah. semoga lagi berkembang Kerjaya Dapat jadi satu konsultan Satu hari eh? oh, Jadi uh, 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 <coughs> persyarah uh, Masuk Amin. TED Talk InsyaAllah eh? Ah, uh, let's go Ini yang kita nak tengok Let's that's go that's let's that's go. Jadi sampai di sini Saja podcast kali ini Dan jumpa lagi Dalam podcast seterusnya